Masih berkaitan topik kesihatan, uh, kita akan bertumpu semula kepada Covid-19. Yeah. Uh, bagaimana sebenarnya, kita memang sudah masih fase endemik, tapi bayangkan um, berjuta-juta rakyat Malaysia yang terkena jangkitan Covid-19 dan sembuh, bagaimana tahap kesihatan mental mereka sekarang ini? Hmm. Sebab kita tahu uh, Covid-19 ini banyak sudah merubah gaya hidup kita. Hmm. Tidak sama lagi seperti sebelum ini, jadi kita ingin menyantuni dengan lebih dekat uh, golongan ini, bagaimana tahapnya, apa yang perlu kita lakukan, apa yang Bagaimana kita lakukan sebagai uh, ahli keluarga ataupun mereka berada berdekatan dengan mereka. Jadi hari ini kami bawakan seorang tetamu di studio. Uh, selamat datang diucapkan kepada Muhammad Saifuddin Zainuddin, selaku ketua bahagian Psikologi Counseling, Hospital Sungai Buloh dan kaunselor berdaftar. Selamat pagi. Ya, Selamat pagi dan salam sejahtera untuk Terrence ya. Uh -huh. hey, okay. Saya Ketua kami. Uh, apakah kesan jangka panjang yang dilihat dari segi psikologi kepada mereka yang telah pun ah uh, terkesan positif COVID satu ketika dulu? Okey, ah uh, terima kasih atas soalan tu. Okey, apa yang kita sedia maklum dekat sini, uh, hari ini kita akan bercakap mengenai bekas pesakit COVID yang hmm. telah sembuh. Hmm. So, uh, kita jarang mendengar isu berkaitan dengan uh, bekas pesakit COVID. Selalu kita tengok dekat media ataupun orang bercakap mengenai pesakit yang telah terkena penyakit COVID. Hmm. Sebenarnya, bila kita tengok, kita panggil satu istilah long COVID. Lah. Long COVID. Okay. Itu di mana pesakit itu masih mempunyai gejala COVID dalam tempoh 12 minggu ke atas. Lah. Jadi, benda ini memberi implikasi psikologi kepada pesakit itu. Apa yang dimaksudkan dengan implikasi psikologi, secara tidak langsung, mereka akan berasa frust, hmm. kecewa. Hmm. Sebab apa mereka kecewa? Ini adalah kerana mereka telah disahkan sembuh tetapi masih mempunyai gejala-gejala COVID. Hmm. Jadi uh, benda ini akan menyebabkan mereka menjadi tertekan, hmm. sedih bimbang. Sebab doktor telah mengesahkan, okay, you dah lepas daripada COVID tetapi pasien ini masih terkena gejala-gejala seperti mana dia kena COVID itu Apa IP antara gejala-gejala? Okey, gejala-gejala. Kalau kita tengok gejala biasa, orang yang kena COVID iaitu batuk berpanjangan, hmm. kelesuan. Ini adalah gejala long COVID lah. Hmm. Kelesuan, sukar untuk tidur hmm. dan juga gangguan emosi. Hmm. Jadi benda-benda ini akan mempengaruhi kesihatan mental pesakit COVID. Hmm. Setakat ini kalau di Malaysia saja kalau um, kamu kongsikan tahap keseriusan kesan psikologi terhadap mereka yang sudah sembuh disebabkan COVID-19 ini. Okey. Saya ambil satu rentitan ataupun kronologi uh, ya hmm. supaya lebih senang difahami. Okey, seseorang pesakit COVID yang mengalami impak uh, impact psikologi. Contohnya kita sebagai manusia contohnya apabila kita demamlah kita ambil benda yang paling simple. Apabila kita demam dia akan mempengaruhi emosi kita. Hmm mood kita akan hilang kita nak bercakap dengan orang pun tak nak apatah lagi pesakit covid yang telah melalui fasa-fasa long covid ini hmm. mereka menjadi lesu tidak bermaya apabila lesu tidak bermaya impak psikologinya akan menyebabkan dia berasa murung hmm. sedih stres uh, kalau kita nak melihat tahap keseriusan contohnya tahap keseriusan ni jika uh, uh, kesan long covid itu tadi akan mengganggu aktiviti harian seseorang okey kalau kita tengok pattern lah uh, rakyat Malaysia pada waktu ini mungkin Shu dan juga Terence uh, biasa terdengar keadaan di mana ramai pesakit yang ramai rata-rata uh, kita yang mengalami depression, mm -hmm. Okey, isu perhubungan, isu mm -hmm. financial. Jadi uh, kita tengok peningkatan kes sebegini menunjukkan bahawa tahap keseriusan isu mental mereka, Okey, jadi benda ini perlu diberi perhatian dan dirawat lebih awal untuk mengelakkan mereka uh, mengalami tahap yang lebih serius atau kecelaruan mental. Mm. adakah ia berbeza mengikut uh, kategori kategori pesakit mengikut <coughs> peringkat umur uh, hmm. mungkin juga ke tahap komorbiditi seperti kegemukan dan sebagainya adakah ia berbeza mengikut kategori-kategori ini Okey ini satu soalan yang menarik juga bila kita tengok peringkat umur ataupun kita istilahkan komorbid penyakit-penyakit seseorang yang mempunyai penyakit yang sampingan lah atau mm. penyakit lain ya memang tepat sekali sebab kapasiti apa tu abilities badan seseorang itu tidak sama contohnya kanak-kanak ataupun seseorang yang mempunyai penyakit darah tinggi dan sebagainya mungkin serangan itu lebih lebih teruk jika dibandingkan dengan orang yang tidak ...mempunyai penyakit-penyakit lain. Ya. Jadi uh, ada sedikit lah berkaitan hmm. dengan keadaan seseorang itu. Hmm. Um bila kita bercakap berkenaan long covid kesihatan mental ni apa-apa jenis penyakit pun akan ada rawatannya. Ya, uh, jadi untuk mereka yang mempunyai kesan psikologi ataupun tertekan depression disebabkan oleh long covid ini apakah antara rawatan yang boleh diberikan kepada mereka ini? Hmm. Rawatan yang paling okey paling penting ialah uh, individu itu sendiri kena sedar jika dia mempunyai simptom gangguan emosi ataupun keadaan uh, mental uh, maka ia perlu mendapatkan rawatan. Uh, di sini adalah amat penting untuk seseorang itu menyedari keadaan tahap emosi. So di antara rawatan yang boleh kita bantu mereka ialah pertama jika keadaan emosi sudah semakin serius maka mereka perlu segera untuk dapatkan rawatan di klinik berhampiran ataupun hospital. Hmm. Tetapi pada diri sendiri apa yang mereka perlu buat ialah kaedah-kaedah uh, yang boleh kita buat ialah kita perlu sentiasa berkongsi apa yang kita rasa, apa yang kita alami untuk release emotion yang tersimpan di dalam tu. Okey, uh, sekarang ni kalau kita nak release kadang-kadang kita nak cari orang yang mudah dipercayai itu kan kadang-kadang nak cerita kat ni boleh tak dipercaya tidak kan. Jadi apa yang kita boleh buat KKM sendiri ada menyediakan bantuan uh, talian psikososial. Okey, di klinik kesihatan dan juga hospital ada kaunselor-kaunselor yang bertugas mereka boleh terus pergi ke hospital ataupun klinik kesihatan untuk uh, mendapatkan bantuan. Selain daripada itu, uh, apa yang apa yang kita perlu buat seseorang itu perlu buat ialah of course lah mereka perlu menjaga tahap pemakanan mereka dengan mengambil makanan yang seimbang. Hmm. Lepas tu melakukan aktiviti ataupun senaman. Hmm. Senaman ni sebenarnya penting, tapi mengikut kemampuanlah, mengikut keupayaan diri. Sebab pesakit long covid ni dia punya perbezaannya ialah uh, sebelum ini kalau katakan dia seorang yang aktif, hmm. okay. Apabila dia terkena covid dan juga simptom long covid dia akan menjadi cepat penat. Superbezaan so, gaya hidup sebelum dan selepas itu akan mendorong kepada keupayaan dia untuk membuat sesuatu itu terhad. Jadi amat penting untuk dia menyesuaikan diri dengan keadaan terkini. Uh -huh. uh, kepada pesakit-pesakit yang mungkin sedang uh, dirawat bagaimana untuk mereka mempersiapkan diri untuk menghadapi keadaan seumpama itu kerana mereka tidak tahu sama ada mereka akan mempunyai long covid ataupun tidak. Namun kita boleh bersiap sedia untuk sebarang kemungkinan. Jadi apakah nasihat kepada mereka yang mungkin sekarang ini sedang kuarantin dan sebagainya telah pun sah positif COVID-19 dan sedang menonton siaran ini, apakah nasihat yang boleh kita berikan? Okey, Apa yang boleh saya katakan di sini adalah Terence, uh, seseorang yang sedang melalui fasa sedang kuarantin atau memang sedang menghadapi sakit COVID sekarang, paling penting kita perlu perbetulkan kita punya mindset. Lah. Hmm. Okey, Kebanyakan daripada kita mengalami gangguan emosi disebabkan cara kita berfikir. Hmm. Contohnya begini, ya, apabila kita dimasukkan ke dalam ward, maka kalau kita sedia maklumlah orang apabila bercakap COVID ini kemungkinan akan ditidurkan. Hmm. Istilah ditidurkan tu menjadi satu stigma di mana satu perkara yang amat menakutkan. Hmm. Jadi apabila seseorang itu berfikir ke arah itu maka dia akan memberi impak kepada emosi. Hmm. Emosinya akan jadi tidak stabil. Jadi proses untuk mendapatkan rawatan ataupun melalui fasa rawatan apabila emosi tidak stabil maka ia mengganggu. Hmm. Okey jadi kita akan jadi demotivation, kita tidak bersemangat. Dan apa ni prosedur fizikal rawatan pun ataupun apa orang kata fizioterapi dan sebagainya kita tidak ada mood nak buat jadi benda tu akan menyebabkan proses untuk sembuh tu menjadi lambat. Mm -hmm. ha. Um, bagaimana sebenarnya untuk um, mereka yang berada di luar sana untuk menyantuni mereka yang tertekan disebabkan oleh kesan kesihatan jangka panjang ini? Okey, jadi di sini sebenarnya peranan masyarakat pun okay. sangat penting. Yang paling penting ialah kita kena peka keadaan orang yang terdekat ataupun jiran-jiran. Di sinilah peranan kita sebagai komuniti untuk melihat ataupun mengambil tahu jiran-jiran kita. Hmm. Okey, sebab kalau kita tengok ikhmah daripada COVID ini, tuan-tuan dan perempuan, tidak penonton di luar sana, kita boleh, boleh tengok sebenarnya berbagai cara yang boleh kita buat untuk menyantuni apa ni jiran-jiran yang mungkin mengalami COVID dengan menghantar makan ataupun kita sebenarnya kalau dekat satu taman tu kita boleh wujudkan satu group kan. Group dia mana kalau kalau yang ni takut nak keluar pergi beli makanan okey kita buat giliran. Okey yang hari ni jiran yang pertama keluar dulu. Okey yang lain boleh standby dekat rumah. So sistem itu secara tidak langsung boleh mendekatkan dan mengeratkan lah. Jadi itu salah satu cara yang kita berlibat untuk menyantuni seseorang yang mungkin sedang mengalami Covid dan sebagainya. Uh, dari segi uh, jangka panjang kesan jangka panjang, uh, ia mungkin juga tidak mengira peringkat umur mm -hmm. uh, ada yang lebih muda yang terkena jangkitan Covid-19 satu ketika dulu yang sedang menghadapi situasi ini jadi di tempat kerja, mereka mungkin akan menzahirkan perasaan-perasaan ataupun emosi-emosi yang uh, tidak menentu untuk ketika ini bagaimana untuk pihak majikan dan juga rakan-rakan yang sedang bersama dengan mereka, membantu mereka yang mempunyai keadaan yang agak tertekan ini. Okey, jadi dia kat sini kita nampak sokongan emosi rakan sekerja dan juga empati daripada majikan. Hmm. Saya lebih suka menyatakan empati bukan simpati. Hmm. Empati maksudnya kita cuba merasai apa yang dirasai oleh individu tersebutlah. Hmm. Dengan cara itu maka uh, individu yang mengalami situasi itu akan rasa lebih difahami, diambil tahu dan diambil berat. Apabila keadaan itu berlaku, maka ia secara tak langsung akan mengeratkan hubungan sesama kerja tu hmm. dengan majikan atau pun dengan rakan-rakan kat tempat kerja. Uh -huh. ha, itu satulah dan salah satu uh, lain caranya kita boleh uh, sentiasa bertanya khabar, okay, berkongsi uh, uh, emosi, okay, apa yang diperlukan dan sebagainya. Uh -huh. ha, jadi benda-benda itu kita nampak macam remeh tapi sebenarnya yang kita perlu fikirkan ialah impak dia. Impak dia secara tak langsung dapat membina satu tim yang sangat bagus. Uh -huh. ha, jadi pada fasa masa kini yang sebenarnya uh, Pemahaman ataupun saling toleransi dan juga pemahaman di antara satu sama lain itu amat diperlukan. Hmm. Tapi sebagai majikan, mungkin saya perlukan pekerja saya berprestasi tinggi. Terutama sekali keadaan sekarang bila ekonomi telah pun dibuka semula. Hmm. Namun uh, saya masih perlu empati terhadap keadaan uh, pekerja saya yang mungkin menghadapi kemurungan. Uh, bagaimana untuk mengimbangi kedua keperluan itu? Satu saya saya perlukan prestasi tinggi sebab ekonomi dah buka. Hmm. Uh, Pelanggan dah makin ramai. Uh, tetapi saya perlu juga menjaga uh, kepribadian, soal-soal yang uh, berkaitan dengan Long Covid ini. Uh, mungkin majikan tidak dapat mengimbangi kedua keperluan yang uh, uh, pelbagai ini. Satu soalan yang cukup bagus sebab pengalaman saya uh, dalam berjumpa dengan uh, pasien-pasien yang begini pun hmm. ada. Jadi sebenarnya apa yang saya tekankan dalam keadaan begini ialah sebenarnya faktor pertama ialah komunikasi. Hmm. You kena datang bercakap dengan boss you, boss you kena bercakap dengan you. Hmm. Nyatakan sebenarnya apa isu yang mungkin menyebabkan masalah boleh timbul yang tidak boleh membolehkan seseorang itu perform dengan bagus. Hmm. Yang kedua kita wujudkan win-win situation. Okey di sini anda kata okeylah saya disebabkan COVID saya mungkin tidak boleh perform seperti sebelum ini okey disebabkan sentimen long covid maka mungkin uh, pertimbangan majikan itu untuk memberi tugasan yang lain so yang setimpal supaya boleh nampak bahawa uh, di antara mereka tu ada connection ataupun communication itu sebenarnya sangat penting sebab kalau kita nampak dekat tempat kerja ramai juga staf-staf yang tertekan hmm. okey bila mereka dah kena covid tiba-tiba datang ke tempat kerja kan hmm. so bila adalah um, amang kita yang mungkin bercakap sebelum ni dah covid kopi sebab tu tak perform begitu. So hmm. itu pun akan memberi tekanan kepada yeah. uh, seseorang itu. Hmm. Uh, kita sering kali bercakap ataupun memberikan tumpah kepada mereka yang sudah terkena jangkitan COVID-19, long COVID dan sebagainya. Untuk mereka yang tidak kena lagi virus COVID-19 juga turut terkesan sebenarnya dari sudut kesihatan mental mereka. Contohnya kalau kita ambil contoh di tempat kerja, uh, Terence akan sekerja saya terkena jangkitan COVID-19. Buat Workload tu jatuh pada saya. Hmm. Jadi saya ada lebihan kerja. Ini uh, juga turut akan menjejaskan kesihatan mental saya dan sebagainya walaupun kita mungkin tidak terjatuh dalam kategori sebagai mereka yang um, menghidap long covid tetapi ini turut memberikan uh, kesan kesihatan mental terhadap mereka yang tidak kena jangkitan tetapi berada dalam situasi pandemik covid-19. Jadi apa perkara yang boleh dilakukan untuk memastikan agar mereka ini juga turut um, kesihatan mental mereka juga turut terjamin. Okey, berbalik kepada soalan ini, kalau kita nampak orang yang tak kena covid ni sebenarnya uh, impak psikologi pun ada pada mereka. Kenapa saya kata begitu? Sebab mereka mendapat berita, melihat fasa kematian melihat uh, mungkin saudara mara yang sakit rakan sekerja yang telah kena covid macam mana mereka meneruskan kehidupan ia secara tidak langsung turut memberi kesan ke psikologi kepada hmm. individu itu. Berbalik kepada soalan Syu tadi. Okey, macam apa yang saya ingin katakan di sini ialah berbalik kepada pada awalnya tadi hmm. kita perlu communicate. Hmm. Yang yang kedua, dalam situasi kat tempat kerja ni yang paling penting ialah saling faham memahami. Okey, mungkin hari ni aku kena time aku lah hmm. dan mungkin next time kau kau cover untuk aku. Hmm. Jadi sebenarnya toleransi itu sangat hmm. penting. Sebab apabila kita bercakap suasana kat tempat kerja, kita tidak boleh menafikan bahawa akan ada pro and cons dalam situasi begini. Hmm. Jadi komunikasi adalah elemen yang sangat penting untuk kita kata bukan boleh menghapuskan terus situasi itu tetapi mengurangkan impak tekanan kepada seseorang yang mungkin tak kena covid sebab mungkin dia kena cover kerja ni mm. kan mm. okey so berbalik kepada tu apa yang dia boleh sumbangkan jika mm. dia buat kerja mm. bukan kita kata buat kerja ni perlu mendapatkan uh, balasan dan sebagainya mm. tetapi ada kalanya mungkin benda itu boleh membantu untuk develop dia punya motivation mm, mm. rasa juga mungkin kita perlu tambahkan pengetahuan tentang ya. situasi COVID dan juga long COVID ini kerana uh, ramai yang mungkin tidak faham kesan jangka panjang dan uh, uh, bagaimana rakan ataupun uh, kaum keluarga mereka yang terkesan ini uh, mempunyai perasaan yang pelbagai disebabkan oleh uh, jangkitan yang terdahulu. Jadi di mana agaknya orang ramai boleh dapatkan maklumat lanjut berkaitan dengan apa yang disebut sebagai long COVID. Okey, uh, penonton-penonton di luar sana boleh dapatkan dekat website Kementerian Kesihatan Malaysia, My Portal Health kesihatan Malaysia ataupun banyak uh, di kementerian-kementerian yang memapar seperti kementerian komunikasi pun ada memaparkan tentang maklumat-maklumat terkini kan yeah. mengenai Covid. Semuanya dalam isu ini inisiatif kita untuk mendapatkan maklumat tu sangat penting. Ya, yeah. yeah. yeah? mm -hmm. sebab sekarang ni maklumat semua di hujung jari. Mm -hmm. uh, jadi inisiatif kita untuk mendapatkan maklumat bagi membantu diri kita meneruskan kehidupan pada waktu ini adalah sangat penting. Mm -hmm. Sebab kita tak tahu bila keadaan ini akan berakhir dan kita tidak pernah ada pengalaman menghadapi situasi pandemik yang berpanjangan ya. sebelum ini. Ya. Jadi benda ini menguji uh, kita punya tahap emosi dan kesihatan mental. Ya. Jadi inisiatif untuk belajar dan mendapatkan maklumat merupakan satu perkara yang sangat penting ya. untuk membantu mereka meneruskan kehidupan. Ya. Ya. Okey, um, solusi yang kita boleh rangkumkan daripada perbincangan kita ini adalah komunikasi dan juga toleransi. Ya. Uh, pastikan anda sentiasa um, memerhatikan rakan-rakan ataupun jiran-jiran sekeliling supaya mereka tidak terjerumus kepada masalah kesihatan yang lebih serius disebabkan oleh COVID-19. Terima kasih kepada Cik Saifuddin bersama kita hari ini untuk kongsi berkenaan topik ini.